My decision to leave for AMNO. Come forward and show their commitment. The commitment is in the form of signing. Mengumumkan akan menubuhkan satu parti baru. Saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim meresmikan Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Saya Mahathir bin Mohamad setelah dilantik memegang jawatan Perdana Menteri dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia. Ya, bukan mudah melakar kejayaan, lebih payah mempertahankannya. Kesukaran yang berjaya ditangani Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Pakatan Harapan PH selepas tahun mentadbir negara. Saya Fatil Hidayat Ghazali. Saya Hania Muhili. Hari ini genap 365 hari Tun Dr. Mahathir mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-7. Tahniah Tun. Realitinya, cabaran memperbetul kesilapan dan kerosakan yang dilakukan kerajaan terdahulu bukannya kecil. Namun hasil pemikiran, strategi dan tindakan berkesan, rintangan dihadapi berjaya ditangani. Meski tidak semua hasrat dapat direalisasi, prestasi PH sebelum dan selepas pilihan raya umum ke-14 sememangnya melangkaui jangkaan. Ikuti laporan yang saya sediakan ini. Nobody expected us to win and they said that this coalition is fragile, that it will break up very quickly. But that has not happened. We have stayed together, we have worked together, and we are very united, and we have one single objective, to bring back the Malaysia that we knew before. That is, for me, that is an achievement. Matlamat menyelamat negara daripada kerajaan pencuri berjaya dicapai, bertambah bermakna hasil dokongan semua kaum. Meski berdepan realiti hutang negara lebih RM1 trilion, peninggalan era kleptokrasi itu tidak menghalang kerajaan PH menyusun atur kembali ekonomi. RM6.33 bilion dana disuntik kepada Felda selain suntikan RM17.8 bilion kepada tabung haji. Namun manipulasi pihak-pihak berkepentingan menyebabkan ada yang keliru dengan realiti pemulihan ekonomi, situasi yang memerlukan penerangan demi penerangan di peringkat akar umbi. I think I have met not less than 50 separate groups coming to tell me about their problems and how we are tackling it. Mengubah kebiasaan cara berfikir bukan mudah, apalagi menjual idea-idea ekonomi baharu. Dalam konteks pertanian dan peladangan misalnya, kaedah terkini mesti diterapkan bagi menjana sumber keuangan lebih baik. Inilah aspek bantuan yang ditawar kerajaan PH, bukan dengan jalan singkat, iaitu memberi wang tunai. That's what Najib did. You know, they have a household income should be so much. We find that most of them have not reached that level. Okay, we give them money so that they reach level. That's not the way. Our way is to change the way they make money. They must do business, they must farm in the modern way, they must have bigger farms. All these things are being worked out by the government. Di sebalik beberapa matlamat yang membuahkan hasil, ada perkara tertentu yang ingin dilaksana tetapi tidak dapat direalisasi mengambil kira realiti keuangan. Ini meliputi langkah penghapusan tol di kesemua lebuh raya. Now we realize that to abolish the toll means the government has to buy all the highways, and that costs a lot of money. Plus alone, the government has to pay $30 billion.
before the government can say no tolls will be collected. So the question is, do we use $30 billion for that, or do we use $30 billion if we have for other much more important purpose? Hakikatnya, strategi ekonomi kerajaan PH berkesan. Pelaburan langsung asing FDI negara meningkat 48% berbanding 2017. Tunggakan GST selain cukai pendapatan juga sudah mula dibayar balik, yang menjadi testimoni kejayaan. Penarafan 5 daripada 10 yang diberikan Perdana Menteri terhadap Kerajaan Malaysia Baharu pimpinan beliau, bukti yang meskipun kerajaan ini kerajaan muda, tetapi separuh daripada matlamat yang digariskan telah pun berjaya dicapai dalam tempoh setahun. Segala inisiatif yang diambil mengeluarkan Malaysia daripada status negara kleptokrasi di mata global kepada negara yang sedang menuju kepada matlamat wawasan 2025 dan bakal kembali selaku Harimau Asia. Meski penarafan setahun diberi kepada pentadbirannya, Tun Dr. Mahathir menyerahkan penilaian terhadap kepimpinan beliau kepada rakyat. I normally don't rate myself. It's others who rate myself. I like to be told where I'm wrong, where I'm weak, so that I can correct myself. Sudah pun melakar sejarah tersendiri dengan kembali memimpin Malaysia, negarawan ulung ini selayaknya berada dalam senarai Fortune.com sebagai pemimpin terhebat dan paling berpengaruh di dunia. Syabas Tun. Tahniah PH. Fatil Hidayat Ghazali, RTM. Ya, dua bulan selepas mengambil alih tampuk kepimpinan negara tahun lalu, Tun Dr. Mahathir mengakui berdepan cabaran berbeza dalam menangani rasuah berbanding ketika pertama kali menjadi Perdana Menteri hampir 40 tahun lalu. Namun cabaran itu tidak langsung menghalang kesungguhan beliau. Kerajaan Pakatan Harapan terus memperjuang agenda memerangi rasuah. Buktinya, beberapa kes berprofil tinggi dibongkar. Dakwaan membabitkan pelbagai pertuduhan jenayah termasuk pengubahan wang haram, rasuah dan pecah amanah. Bermula 4 Julai 2018, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak didakwa berkaitan kes rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram melibatkan dana SRC International Sdn Bhd dan 1MDB. Bekas Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Dr. Irwan Seriga Abdullah pula hadapi 6 tuduhan pecah amanah dana kerajaan berjumlah lebih 6.6 bilion ringgit. Isteri Datuk Seri Najib, Datin Seri Rosmah Mansor pula turut didakwa dengan 20 pertuduhan. 12 pertuduhan ialah pengubahan wang haram, 5 pertuduhan gagal isytihar pendapatan kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN, 2 pertuduhan meminta dan menerima rasuah berhubung projek pembekalan dan pemasangan tenaga solar di sekolah luar bandar di Sarawak, 1 pertuduhan terima rasuah RM5 juta daripada syarikat Jepak Holdings Sdn Bhd sebagai upah mendapatkan projek. Bekas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pula didakwa atas 47 pertuduhan pecah amanah. Daripada jumlah itu, 12 pertuduhan pecah amanah dan 8 pertuduhan rasuah berjumlah RM42 juta, manakala 27 lagi pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM72 juta. Bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman pula didakwa atas 35 pertuduhan rasuah berhubung kontrak konsesi balak di Sabah melibatkan $63.3 juta. Berikut beberapa lagi kes berprofil tinggi yang menjadi tumpuan dalam tempoh setahun. Jutaan terima kasih kerana menonton video ini. Jika ia bermanfaat, sila like, share dan subscribe. Salam khawatir dari saya, Ustaz Dr. Nik Rahim bin Nik Wajiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.